Alright, good. Go. Go get that. Tak boleh guna whip. Tak boleh guna whip. Whip pada kat tangan. Pakai whip. Jauh sikit. Jauh sikit. Jaga. Jaga depan. Alright. Go whip. Kaki. Nak cepat sikit. Whip. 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 Right. Control. Tegak badan, jangan bongkok. Tegak badan, tegak badan. Tengok depan control kuda. Awan. Okay, whip, whip. Lambat. Tengah bawah. Tarik kuda tengah bawah sikit. Tarik kaki luar, kaki kiri. Kaki kiri.